Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak perkenalkan kepada anda satu wireless mechanical gaming keyboard bajet bawah RM200 Malaysia yang paling perfect saya pernah jumpa. Kalah Royal Clash RK71, kalah Fantech, kalah First Player yang saya review sebelum ni, kalah Dark Flash, kalah boleh kata semua keyboard brand lain bawah RM200 Malaysia kalah dengan ZA68 Pro yang ada dekat tangan saya ni. Feature yang dia offer kepada kita memang lengkap, perfect. Dah nak fight dengan custom mechanical keyboard. Of course tak boleh lah nak lawan kan, tapi nak kata betapa hebatnya keyboard ni, saya terpaksa guna ayat sebegitu. Nanti saya tunjuk kepada anda dia punya perfectionist tu macam mana. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okey guys, persembahkan kepada anda Z-Friend ZA68, sebuah 68% wireless mechanical keyboard. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, total dia dalam 68 key. To be honest dengan anda, brand Z-Friend ni pun saya first time dengar. Masa tu ada orang tanya saya, Abang cakap boleh tak recommend wireless mechanical keyboard bawah RM200 Malaysia? Biasanya saya akan recommend anda beli RK71. Tapi masa tu saya jumpa ZA68 Pro ni, saya tengok dia punya spesifikasi, dia punya feature, kemudian saya tengok harga dia RM179 Malaysia. Saya rasa berbaloi untuk saya beli, terus saya order satu. Saya guna dalam masa seminggu, saya impress dengan keyboard ni. That's why saya buat video ni untuk kongsikan dengan anda satu, kita kata hidden gems yang kita boleh dapat dekat Shopee. Seriously. Okay, first kali dari segi fizikal, dua benda yang saya impress dekat ZA68 ni. Yang pertama, dia ada satu dedicated island untuk dia punya arrow key dekat sini. So, susah untuk kita buat typo bila kita pakai keyboard ni. Itu yang pertama. Yang kedua pula, dia punya volume knob. Biasanya untuk keyboard bawah RM200 Malaysia ni, jarang gila lah kita jumpa dia punya knob. And kalau ada sekalipun, dia punya function ada satu. Sama ada kita nak guna untuk adjust volume ataupun kita boleh guna untuk tukar dia punya mode connection. Macam Royal Clash RH81 kalau tak silap saya. Tapi untuk ZA68 Pro ni, kita boleh guna knob dia ni untuk dua function. Yang pertama, kita boleh adjust volume, tak ada masalah. Dan yang kedua, kita boleh adjust dia punya RGB yang ada dekat bahagian sisi dia, dekat bahagian kanan, kiri dan juga atas dia. Alright, dari segi design pula kan, sebenarnya dia datang dengan dua pilihan design yang saya persembahkan kepada anda ni. Nama dia Time Machine. Anda boleh nampak ada warna putih. Actually putih dia pun macam putih kekuningan ataupun kecoklatan macam tu. Lepas tu ada keycap yang warna coklat and ada keycap yang berwarna biru. Dia datang satu lagi variasi yang mana untuk siapa-siapa yang nak buat light theme gitu, anda boleh beli yang tu. Nama dia punya branding dia letak Yasin punya. Warna putih, purple dan juga pink. Siapa yang girlish sikit mungkin boleh beli yang tu lah. Dari segi fizikal pula kan. Oh ya, tapi sebelum tu, kalau anda beli ZA68 ni, first kali anda akan dapat dia punya keyboard. Kemudian anda akan dapat satu kabel USB-C ke USB-A. Ini adalah kabel jenis getah punya. Lepas tu dia bagi kepada kita switch puller dan juga dua extra key, extra switch. And of course dia bagi kepada kita satu buku manual. Alright. Kembali kepada dia punya fizikal, macam saya bagi tahu tadi, ini adalah sebuah 68% mechanical keyboard. Jadi size dia compact. Kemudian kalau kita tengok di bahagian bawah dia ada 4 rubber feet supaya bila kita letak di atas meja, keyboard ni tak senang bergerak. Dan kalau anda rasa tak selesa type guna keyboard ni, anda nak dia jadi lebih ergonomi, anda nak tinggikan di bahagian belakang dia, anda boleh tinggikan dengan dua level. Ini adalah level yang paling tinggi punya dan ini adalah yang second. Jadi anda pilihlah yang mana kena dengan jiwa anda. Dia punya build quality bagi saya so-so sahaja. Tapi
benda yang macam saya kagum sikit lah dengan ZA68 ni. Bila kita letak di atas meja, walaupun dia pakai plastik punya material, dia susah untuk bergerak. Rubber feet yang ada dekat bahagian bawah ni betul-betul functioning, guys. Okey, dari segi connection, kita boleh guna dia dengan wired, USB-C, USB-A yang dia bagi kepada kita ni, dan kita boleh guna dia secara Bluetooth 5.3, dan kita boleh guna dia secara wireless 2.4 GHz. Okey, dia punya keycap pula kan. Actually ada dua jenis keycap yang saya kena tunjuk kepada anda. Jadi anda tengok yang warna biru ni, dia jenis ABS keycap. Warna biru ke warna putih, dia jenis ABS keycap. Tapi kenapa saya nak tunjuk dua kepada anda? Kalau anda perhatikan yang warna putih, dia punya legend tu jenis see-through. Maksudnya LED ataupun cahaya yang keluar dari bawah keyboard ni akan lalu dia punya legend ni. Tapi untuk yang berwarna biru dan juga warna coklat ni, dia punya legend tak ada lubang punya. Dia jenis printed punya. Lepas tu kalau keycap, kalau key yang ada second function, anda boleh nampak dia ada side printed punya dan dia menghala ke arah kita. So senang untuk kita tahu second function untuk key tersebut. Seterusnya tentang dia punya switch. Kejap, saya nak tarik keycap backspace sebab dekat sini ada dia punya stabilizer sekali. Jadi okey, tarik keluar. Dan switch dia ni kita boleh cabut. Dia jenis hot swappable. Cuma anda kena tahu satu benda, iaitu dia pakai 5 pin punya. Bukan 3 pin yang biasa kita jumpa dalam pasaran sekarang. But still, untuk 5 pin ni senang untuk kita cari. Anda buka je Shopee, anda search apa-apa switch dekat sana, 5 pin, and anda beli, anda boleh gantikan dekat ZA68 Pro ni. So, dia punya switch, first kali dia datang dengan TTC punya switch, linear. Bila kita tekan tu rasa lembut, lebih menghampiri bukan lebih menghampiri, dia sama je dengan mana-mana red switch. Lepas tu dia pakai stabilizer jenis satellite dah. Jap, saya tarik keluar satu, tunjuk kepada anda. Ini dia punya stabilizer. Jadi stabilizer dia ni kita boleh kata bila kita tekan dia akan bagi daya yang sama dekat kiri dan juga kanan. The best part tentang dia punya switch ni kan, kenapa saya kata dari segi spesifikasi dia punya feature tu dah perfect, sebab dia punya switch ni semua dah pre-loop dah. Dekat kilang dia tu dia dah letak pelincir supaya bila kita tekan kita rasa smooth and the best. Dan satu lagi apa yang menarik ialah dia punya stabilizer ni mereka dah buat supaya dapat kurangkan rattling lah. Untuk keyboard yang saya guna ni memang ada sedikit rattling tapi sangat minima. Kalau saya nak tunjuk di dalam video ni pun for sure anda tak akan dapat punya lah. Alright, kalau kita nak buka keyboard ni mesti ada screwdriver punya lah. Di bahagian hadapan ni ada, tak silap saya, ada 1 skru, 2 skru, 3, 4, 5, 6 skru yang kita kena buka di bahagian atas. Kemudian di bahagian bawah ni pun kita kena cabut rubber feet yang ada di bahagian belakang sekali. Ada 2 skru, 1 skru dekat sini dan satu lagi skru dekat sini. Kita cabut je skru dan kita boleh akses ke dalam keyboard ni. First layer dia of course ada keycap kan, di bahagian atas tu ada keycap, kemudian ada dia punya switch. Anda nak cabut switch dia pun boleh, anda tak nak cabut pun tak ada masalah. Lepas tu di bawah switch tu ada dia punya ada EVA form. Ada EVA form dulu sebelum kita dapat dia punya board, motherboard untuk sebelum kita dapat dia punya board. Di bawah board tu ada satu rubber punya layer lah. Ada satu rubber layer untuk sedut, silicon layer untuk sedut bunyi supaya bila kita tekan tu bunyi dia lagi shock, something like that. Dan di bawah tu ada bateri. Cuma yang saya tak berapa suka tentang keyboard ni, bateri untuk keyboard ni ialah 2000 mAh. Connection antara bateri dengan dia punya board tu jenis solder. Kita tak boleh nak cabut, dia tak ada connector. So let's say anda buka dia, anda guna dalam kita kata agresif gila, dengan cara yang agresif punya, possibility untuk putus sambungan antara board dengan kabel bateri tu ada. That's why yang tu saya tak suka dan anda kena hati-hati sikit lah. Dan okey, keyboard ni sebenarnya dia menyala dengan RGB punya. Jadi first kali kita boleh tukar dia punya RGB ni dengan cara kita tekan FN button dan slash button yang ada dekat bawah backspace tu. Ada beberapa efek RGB yang kita boleh pilih. Dia punya mode RGB tu standard punya, tapi jangan risau sebab dia adalah per key RGB. So anda akan dapat efek yang sangat smooth dan juga terang. Kita tekan FN button dan juga slash button yang ada di bawah backspace, kita akan dapat macam contoh
contoh ni adalah random punya pastel color. Lepas tu ini standard punya wave RGB ataupun ramai juga yang panggil dia sebagai rainbow. Ada juga rainbow dari atas ke bawah. Lepas tu ada lagi dari tengah dia berpindah keluar macam tu. Lepas tu yang ni pusing-pusing sekela dekat tengah. Yang ni pula dari atas ke bawah sama macam tadi. Lepas tu yang ni breading standard punya, ini bergerakan dari kiri ke kanan. Lepas tu biasanya akan ada ini punya adalah explode. Bila kita tekan mana-mana button dia akan menyala, but still dengan RGB punya effect. Lepas tu ada lagi breading. Lepas tu ada ini tracing punya. Dan ada beberapa lagi lah efek yang kita boleh pilih. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, dia punya knob ni kita boleh guna untuk tukar LED yang ada di sisi dia, di sisi kanan dan juga sisi kiri. So kita tekan sekali kita boleh tukar dia. Macam ni ada banyak efek. Dia sama dengan dia punya switch key yang lain. Dia punya RGB pun menyala dengan full key punya. Kalau anda buka dekat sini ada lebih kurang dalam 20 LED sebenarnya. Jadi nyalaan dia pun sangat cantik. Dekat atas, dekat kanan ni menyala dan di kiri pun menyala. Dekat atas ni pun ada sedikit lah. Anda boleh pilih RGB yang anda nak. Okey, tentang dia punya knob ni, kan saya bagi tahu dia ada dua function. Satu untuk kita tukar RGB seperti yang saya demo kepada anda tadi. Satu lagi kalau anda nak guna dia untuk adjust volume anda punya laptop ataupun PC, anda tekan lama sampai dia punya notification LED dekat sini menyala macam ni, warna hijau. So sekarang dia punya function adalah untuk kita tukar volume dekat kita punya PC. So dari segi connection, kita boleh guna dengan 3 connection. Kita boleh guna wireless 2.4 GHz, kita boleh guna secara wire, and kita boleh guna dengan Bluetooth. Cara tukar dia, tekan FN button, Q untuk wireless 2.4 GHz, lepas tu FN button dengan Q untuk wireless 2.4 GHz, FN button dengan ERT untuk connect dengan Bluetooth 1, Bluetooth 2, Bluetooth 3. Kita boleh register 3 Bluetooth device dalam satu masa. Kemudian ada wired punya. Dan apa lagi special tentang ZA68 ni, kita boleh guna dekat kedua-dua OS. Anda nak guna dekat Windows boleh, anda nak guna dekat MacBook pun boleh, dekat Mac OS pun boleh. Cara tukar dia punya feature, dia punya function, dia punya OS tu adalah dengan cara tekan FN button dan juga Z ataupun X. Okey, so ini beberapa kelebihan yang ada. Sorry to say, ZA68 ni tak ada software untuk kita guna, tapi of course kita boleh download third party punya software untuk remap balik button-button yang ada dekat ZA68 Pro ni. So, sekarang saya nak demo kepada anda typing test ZA68 Pro yang guna TTC ping switch. Dia punya switch tu sifat dia linear gitu. Bunyi dia pun bagi saya sangat-sangat okey lah, sebab semua switch yang ada dekat ZA68 Pro ni mereka dah loop. Ada keras sikit tapi still untuk sebuah keyboard yang berharga RM200 Malaysia, dia punya typing experience saya boleh kata the best punya lah. Sebagai kesimpulan, saya nak rumus balik apa yang ZA68 Pro offer, sampaikan saya excited gila nak kongsikan dengan anda, nak racun anda supaya beli wireless mechanical keyboard dari Z-Friend ni. Yang pertama, ini adalah sebuah compact mechanical keyboard dengan satu dedicated island arrow key dekat belah kanan dia. Lepas tu dia ada volume knob yang mana kita pun boleh guna dia untuk adjust LED yang ada dekat atas dan juga bawah dekat sisi keyboard ni. Seterusnya dia jenis hot swappable switch yang dia bagi kepada kita jenis linear. Saya pencinta linear switch. Lepas tu switch dia ni jenis hot swappable, 5 pin, kita boleh tukar kepada mana-mana switch kalau kita tak suka dia. Layer dia punya binaan keyboard tu pun
pun bagi saya dah lengkap dah. Dia punya EVA form, lepas tu ada board, lepas tu ada silicone rubber, lepas tu ada bawah sekali tu ada dia punya bottom chassis. Lepas tu RGB dia menyala dengan per key RGB, dia punya keycap dia pakai ABS keycap. Untuk yang berwarna seperti warna biru dan juga warna coklat ni, dia punya legend bukan jenis see-through, dia print di atas tu. Untuk yang berwarna putih dia jenis see-through, so anda boleh nampak dia punya nyalaan tu dengan lebih terang. Dia datang dengan dua pilihan design ataupun tema, satu time machine yang saya tunjuk kepada anda ni, dan satu lagi Yasin punya. Sebutan dia macam kan, anda pun faham apa yang saya cuba maksudkan. So dari segi lepas tu bateri dia 2000 mAh, dia boleh guna secara wired, lepas tu wireless 2.4 GHz and Bluetooth kalau anda nak connect dekat 2-3 device dalam satu masa. Yang penting semua ni mereka offer pada harga RM179 Malaysia. Berapa saya recommend dia dari 1 hingga 10 per 10 untuk mereka yang sedang cari wireless mechanical gaming keyboard RGB budget. Kalau anda berminat untuk beli keyboard ni, saya sediakan link beli dalam ruangan description box video. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar boh, jumpa lagi.